Lagi dawaan kononnya, rakyat bakal dipaksa ambil vaksin COVID-19. Belagak lebih tahu berbanding Menteri Kesihatan. Seorang pengguna TikTok dakwa jadual pemberian vaksin sudah siap. Orang ramai akan mula ambil imunisasi itu Mac depan. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi tak benar. Ini kerana tiada sebarang pemakluman daripada Kementerian Kesihatan berkaitan pengambilan vaksin, apatah lagi pemberian secara paksa. Penelitian lanjut dapati bakal berlangsung Mac depan sebenarnya ialah mesyuarat strategik berkaitan imunisasi. Kalau nak dakwa Majlis Anjuran Pertubuhan Kesihatan Sedunia itu akan wajibkan pengambilan vaksin juga, tak logik. Ini kerana pelik jika mereka muktamadkan tarikh pemberian program pelalian sebelum adakan mesyuarat. Namun, tak mustahil tukang tular akan mengaku dapat maklumat bocor daripada kabel yang jauh lebih besar berbanding anggota dan pengerusi mesyuarat. Hentikan mainan persepsi. Tak perlu tonjolkan kedangkalan dengan sebar berita bukan-bukan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul. Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.